Baik, seterusnya, penduduk Kedah khususnya di kawasan yang sering mengalami masalah terputus bekalan air diminta menyediakan tong secukupnya bagi membolehkan pihak syarikat air Darul Aman Sada menghantar bekalan air. Pengerusi Jawatankuasa Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Bekalan Air, Sumber Air dan Tenaga Negeri, Datuk Badrul Hisham Hashim berkata kerajaan negeri telah mengarahkan pihak Sada supaya menghantar bekalan air ke kawasan terjejas dengan segera. Menurut Datuk Badrul Hisham, Sada telah menyewa banyak lori untuk memastikan proses penghantaran bekalan air ke rumah penduduk berjalan lancar. Malah penghantaran bekalan air juga dilakukan selama 24 jam mengikut permintaan daripada penduduk. Saya juga nak minta kau boleh letaklah tepi-tepi jalan. Kadang-kadang kalau rumah di belakang, kalau lori nak masuk tak boleh, itu kadang-kadang akan mengganggu penghantaran. Kalau tepi jalan, lori boleh apa bagi ayak tu, dia boleh move ke tempat-tempat lain dengan cepat. Jadi ini minta kerjasama lah, dan kerjasama daripada penduduk dan juga pihak pelanggan Sada supaya dapat memahami kesusahan ini, dan kita nak minta kerjasama lah daripada penduduk. Datuk Badrul Hisham Hashim, Pengerusi Jawatankuasa Perumahan dan Kerajaan Tempatan Bekalan Air, Sumber Air dan Tenaga Negeri Kedah. Beliau menjelaskannya kepada RTM selepas melakukan lawatan mengejut ke Pusat Informasi Sada di Bangunan Sultan Abdul Halim Al-Ustar. Pusat berkenaan menerima banyak aduan daripada pelanggan berhubung masalah bekalan air. Beliau meminta orang ramai bersabar dan panggilan mereka akan dilayan oleh pegawai Sada.